balik daripada sekolah cantik, dia balik semalam Jumaat, dia tolong kat dapur. Saya masak apa tu? Mana ada gelecah kau masak? Tak geli lah. Okey. Tak geli, mana ada geli? Meja 5 dah tunggu dah tu. Ha? Meja 5 dah tunggu. Nasi dah masak dah? Tadi. Bagus. Papa pun dah masak nasi. Nasi mungkin kita buat telur bungkus. Okey, nasi pun dah keep warm. Papa, mulut kau dulu kata aku kan. Kau tengok sini. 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 Aku yang keep warm daripada tadi. Ya, lama sikit sayang. Kalau keep warm dia lama sikit masak. Keep warm lama sikit masak. Nasi dia pun beras yang naik cantik je. Kalau rice cook dia cepat, tapi memang cepat masak lah. Tapi tak apa sedap lah. Pandai ya alasan kau kalau nak cepat tekan kan. Anak aku dah nak balik dah, kau tahu tak? Geramlah aku. Bila nak masaknya? Mengata aku pandai? Rasakan Tuhan tu balas. Alah kan. Kita untung paling kuat besok termasak daripada dia langsung dah tekan. Seminggu pun tak masak. Kita untung 1 hari je dah masak dah. Cubalah bawa sabar sikit. Dah padam lah tu. Lecah lebih. Keep warm lama sikit masak. Nasi dia pun beras yang naik cantik je. Kalau rice cook dia cepat, tapi memang cepat masak lah. Tapi Tak apa sedap lah. Pandai ya alasan kau kalau nak cepat tekan kan. Anak aku dah nak balik dah, kau tahu tak? Kau dulu kata aku kan. Kau tengok sini. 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 Aku yang keep warm daripada tadi. Ya, lama sikit sayang. Kalau keep warm dia lama sikit masak. Bawa balik daripada sekolah cantik, dia balik semalam Jumaat, dia tolong kat dapur. Saya masak apa tu? Mana ada gelecah kau masak? Tak geli lah. Okey. Tak geli, mana ada geli? Meja 5 dah tunggu dah tu. Ha? Meja Geramlah aku. Bila nak masaknya? Mengata aku pandai? Rasakan Tuhan tu balas. Alah kan. Kita untung paling kuat besok termasak daripada dia langsung dah tekan. Seminggu pun 5 dah tunggu. Nasi dah masak dah? Tadi. Bagus. Papa pun dah masak nasi. Nasi mungkin kita buat telur bungkus. Okey, nasi pun dah keep warm. Papa, mulut